mengukur puncak kejayaan hidup kita ini. Bukan sembahyang banyak semata-mata. Kalau kita sudah dirikan sembahyang syukur kepada Allah, sudah berpuasa, sudah berjuang, sudah berjihad, jangan kita sangka kita boleh terus lulus ke syurga kalau kita ada mencuaikan ibu. Kita kena kenal ibu sungguh-sungguh. Kemudian kita kena berbakti kepada ibu. Hingga bila ibu dan ayah reda, maka baru Allah reda. Tetapi kalau ibu dan ayah tersinggung dan murka, maka Allah murka. Karena itu kita sebagai anak kepada ibu dan ayah, jangan cuba menyinggung hati ibu dan ayah. Apalagi nak lawan dan durhaka. Hendaklah kita sentiasa melakukan kerja-kerja yang diredai oleh ibu dan ayah selagi tidak bercanggah dengan syariat Islam. Itulah sedikit mengapa tajuk anak yang soleh ini penting. Jadi sekarang kita masuk pula ke tahap yang kedua. Kita nak kenal siapakah ibu dan ayah. Selama ini mungkin banyak kita cuaikan ibu dan ayah. Lebih-lebih lagi mencabar kita apabila ibu dan ayah sudah tua. Masa muda dan ayunya kita gomol dengan ibu kita, dengan ayah kita. Tapi bila sudah tua, kulit sudah berkedut, mulut sudah busuk, sudah nyanyuk, berak dan kencing di merata, kita tengking ibu dan ayah. Kalaupun tidak kita tengking, hati kita rasa meluat, jemu menguruskan dia. Ini adalah merupakan hal-hal yang kita tidak sedari, durhaka namanya. Sebab ibu dan ayah tidak pernah menjenguk di hatinya, sedetik pun rasa jemu menguruskan kita. Tetapi kalau kita ada rasa jemu di hati, itu sudah merupakan bibit-bibit durhaka itu. Jadi mari kita kenal ibu dan ayah. Elok kita tuju dan tanyakan diri kita, siapakah ibu dan ayah? Kalau ada orang tanya kita, siapakah ibu dan ayah? Maka berbagai-bagai jawapan datang di dalam fikiran kita. Ada yang mengatakan ibu dan ayah, ibu kita adalah orang yang mengandungkan kita, melahirkan kita, memelihara kita, mengasuh kita, berkorban untuk kita, dan sebagainya. Kesemua jawapan-jawapan itu adalah betul. Cuma pagi ini saya nak ringkaskan dalam satu ayat yang pendek untuk kita analisa sejauh mana kita kenal ibu dan ayah. Ibu dan ayah adalah sepasang insan, adalah sepasang manusia yang telah mencurahkan pengorbanan yang paling tinggi dan mencurahkan kasih sayang yang paling mendalam ke atas setiap anak-anaknya dengan penuh ikhlas tanpa mengharapkan sebarang balasan. Saya ulangi, ibu dan ayah adalah sepasang insan yang telah mencurahkan pengorbanan yang paling tinggi. Tidak ada manusia di dunia seperti ibu dan ayah yang pernah mencurahkan pengorbanan setinggi ibu dan ayah. Dan yang telah mencurahkan kasih sayang paling mendalam. Tidak ada manusia lain selain ibu dan ayah yang pernah mencurahkan kasih sayang sedalam kasih sayang yang ada di hati, di lubuk hati ibu. Tidak ada. Ke atas setiap anak-anaknya dengan penuh ikhlas tanpa mengharapkan sebarang balasan. Inilah tarif ibu yang sejati. Jadi ada dua perkataan di situ yang saya gunakan tadi. Bila sebut ibu dan ayah, terus ingatkan dua perkataan utama, pengorbanan dan kasih sayang. Pengorbanan dan kasih sayang. Mari kita buktikan, betulkah bila kita sebut ibu dan ayah, dua perkataan inilah yang menjadi tonggak, yang menjadi tiang yang patut kita fahami untuk mengenal ibu dan ayah, pengorbanan dan kasih sayang. Bila pengorbanan ibu ayah, bila pengorbanan dan kasih sayang ibu ayah bermula pada kita, bila? Cuba kita menenung, bila ibu ayah mula memberi pengorbanan dan kasih sayang pada kita, bila? Jawapan yang pertama, sebelum kita dikandungkan lagi. Ibu dengan ayah berbual-bual dan berbincang-bincang. Apa kata mereka? Kalau Tuhan beri kita anak, alangkah bahagianya kita.
kita akan kasihi sungguh-sungguh. Kita akan didik sungguh-sungguh. Hingga menjadi orang yang paling berjaya di dunia ini. Itu cita-cita sepasang ibu dan ayah. Jadi sebelum kita dikandungkan dalam perut ibu, di hati ibu dan ayah sudah subur rasa cinta yang nak dicurahkan kepada kita. Sudah subur dalam jiwa ibu dan ayah tenaga-tenaga korban yang nak ditumpahkan kepada kita. Padahal kita belum dikandung lagi. Maka Allah makbulkan doa ibu dan ayah kita. Maka kita pun dikandungkan di dalam perut ibu dan ayah. Jadi pengorbanan yang kedua, kasih sayang kedua ialah ketika mengandungkan kita pula. Kita ni bila dikandungkan makin kecil ke makin besar perut ibu? Makin besar, tak ada yang makin kecil, makin besar. Bila makin besar, makin berat. Jadi senang ke susah nak membawa beban? Jawabnya susah, sebab lama masanya. 9 bulan lebih. Itu sebab di dalam Al-Quran pun ada Tuhan ceritakan menderitanya ibu mengandung. Dengan penuh susah payah. Seluruh badannya rasa sakit. Otot-otot badannya diratah rasa lenguh dan bisa-bisa. Sebab seluruh zat makanan yang ada pada ibu dicurahkan untuk membina jasad anak. Jadi badan ibu seluruhnya tidak ada tenaga. Karena itu ibu terjatuh, ibu pening, giginya patah. 9 bulan lamanya saudara-saudara sekalian. 9 bulan. Kita pun kalau kita kandar guni bawa beg, sejam 2 jam sudah menggigil tangan lenguh. Apalagi ibu yang membawa kita 9 bulan. Nanti adik-adik kita anak-anak balik boleh cuba. Ambil sebiji guni, bubuh pasir, ikat pada perut. Bawa berjalan. Berapa lama boleh tahan? Naik basikal bawa. Kalau ke sekolah pun bawa. Kalau dia kaki high jump pun bawa high jump. Tengok berapa lama boleh tahan. Itulah yang ditanggung oleh ibu kita. Itulah namanya pengorbanan. Ke sawah dibawa. Ke kebun dibawa. Kemana saja dibawa. Bukan tak malu, malu. Tapi nak kata apa? Kalaupun di depannya ditulis, di dalam tidak ada budak. Macam di dalam cerita Abu Jahal. Namun orang tetap tahu. Bukan tak malu, malu. Itu yang ditanggung oleh ibu. Selama 9 bulan. Itulah namanya pengorbanan. Adakah ketika ibu mengandungkan kita dengan penuh penderitaan, mengeluh sentiasa? Adakah di hatinya rasa benci pada kita? Dia tengok perut kita, si awang ni menyusahkan aku saja, kata dia. Pernah dia ketuk kepala kita dalam kandungan? Tidak pernah dilakukannya. Malah lagi menderita badan, lagi hatinya tertunggu-tunggu. Bila nak lahir awang kesayanganku ini? Bila nak lahir? Tertunggu-tunggu. Di antara derita dengan bahagia. Itulah yang dikatakan kebahagiaan dalam derita ketika ibu mengandungkan kita. Ya, susah nak dapat ini, saudara-saudara sekalian, susah. Kemudian untuk menyediakan kelahiran kita, ibu ayah terpaksa buat persiapan. Maklumlah nak menyambut manusia baru. Kena sediakan bantal yang paling comel. Kalau nak bagi bantal ayahnya, pening anaknya besok. Kain selimut ayahnya pun pening juga tilam ayahnya. Kenalah sediakan tilam yang paling comel, kain selimut yang paling cantik, lampin dan sebagainya. Orang yang kaya boleh sediakan sekaligus. Yang miskin, yang susah, yang di kampung terpaksa berjimat. Kena jimatkan makan minum, besok nak beli bantal. Bulan depan nak beli tilam dan seterusnya. Begitu kesusahan ibu dan ayah kerana nak menyambut kelahiran kita. Kemudian pengorbanan ibu ini berada lebih tinggi lagi apabila melahirkan kita. Ketika ibu melahirkan kita, ibu meletakkan nyawa dia sebagai taruhan untuk melahirkan nyawa kita. Ketika itu nyawa ibu di hujung rambut. Harapan masa itu 50% hidup, 50% mati. Ibu bergelut dengan maut, berjuang dengan maut. Kerana itulah bapa yang tunggu keliling hospital tak senang duduk. Dia pusing hospital dekat 20 kali.
Hinggalah bila nurse tu beritahu,